Uh, kita nak berganjak ke segmen seterusnya uh, mm -hmm. ini menarik juga untuk kita kongsikan mengenai menyelami perjuangan uh, bangsa Moro mm -hmm. dan saya kalau penerbit ni yang buat Uh, dokumentari ni saya boleh, boleh boleh agak lah bagaimana dia punya bentuk siarannya memang akan sangat dahsyat lah nanti Itulah kan, kalau boleh kita imbas sedikit uh -uh. mengenai syahadah tu uh -huh. uh, kalau anda tengok syahadah yang tahun ini 2016 uh -huh. uh, itu penerbitan sama antara penerbangan <laughs> terlibat menjayakan okay, dokumentari yang bakal kita siarkan besok uh -huh. dan juga diulang pada satu hari bulan nanti ok uh. jom kita nak bersama dengan saudara Rosli Nordin uh, penerbit dokumentari RTM Assalamualaikum ah. Waalaikumsalam Syaril, Tiza Alhamdulillah. Alhamdulillah sama pula <laughs> Itulah janji, janji, Berjanji, janji, janji. Berjanji, uh, ya? Berjanji, ya? ya? sama, ya? Kita juga Tak, poket pun sama. Butang je lain. Butang Nasib okay. baik. Sebab nipah yang bagi. Uh, <laughs> tadi suruh pakai orang tak nak. Sama dengan Ustaz. Sama tidak sama dengan Ustaz. Ustaz ya? Kita ada Ustaz Azhar Dato' Abdul Syukur, pengasas Izi uh -huh. Korban yang menjadi koordinator kru RTM Kebasilan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Betul, ini. Syahri ya? Syahri Nada anak ya? dah dua orang oh, dah. bujang. Allah. Oh, Allah. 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 Okey, okay. baik. Uh, kita mula dulu dengan uh, penerbit dulu lah. Okay, kalau kita boleh kongsikan sebab kita sedia maklum Malaysia antara okay. uh, pendamai antara bangsa Moro dan juga kerajaan mm. Filipina itu mm. sendiri. Uh, anda ke sana, mm. melihat situasi di sana pada ketika ini berbanding dengan situasi sebelum Malaysia menjadi pendamai ini. Boleh kongsikan pengalamannya? Okey, uh, mm -hmm. sebenarnya Syaril Fiza dan juga mm -hmm. penonton uh, RTM, selamat pagi Malaysia. Mm -hmm. uh, sebenarnya uh, dari segi... Um, isu Moro uh -huh. uh, dikatakan pemberontak. Sebenarnya kita tidak boleh katakan mereka itu pemberontak seratus-seratus yeah. uh -huh. kerana mereka adalah pejuang yang mempertahankan tanah air mereka untuk uh, kedaulatan, untuk Uh, menubuhkan kerajaan autonomi yang uh, berasaskan berpaksikan uh, agama Islam mm -hmm. Jadi saya sebenarnya telah terlibat dalam uh, membuat liputan tentang uh, MNLF ya, Sebenarnya yeah. sebelum berpecah menjadi MILF pada yeah. tahun 1977 uh, Di mana uh, pertentangan dua orang kuat MNLF iaitu mm -hmm. Nur Miswari dan juga timbalannya mm -hmm. Dan uh, berpecah menjadi MILF dan MILF telah diiktiraf ditira sebagai uh, gerakan yang uh, mewakili uh, bangsa Moro untuk uh, menubuhkan hmm. kerajaan autonomi dan saya telah membuat liputan pada tahun 2004, uh, 2004. Hmm. Uh, ketika itu uh, Timbalan Perdana Menteri dan juga uh, Menteri Pertahanan Datuk hmm. Seri Najib Tun Razak membuat lawatan Uh, melihat bagaimana uh, pasukan pema pasukan pengaman yang uh, dianggotai hmm. oleh Malaysia dan juga hmm. uh, beberapa negara lain yang uh, beroperasi di Mindanao. Hmm. Jadi ketika lawatan itu uh, kami melihat saya sebagai media melihat hmm. bagaimana uh, keadaan begitu tegang kerana <coughs> kalau uh, apabila kita buat lawatan tu hmm. uh, ada terlalu ramai tentera polis hmm. berkawal kerana hmm. ada seorang pemimpin dari Malaysia datang hmm. dan kemungkinan Perbaiki kemungkinan akan berlaku Tahun itu? Tahun 2004 2004, kalau, 2004 ya, lama dah 2004 lebih kurang mm -hmm. Dan uh, dari situ saya telah uh, Dari tahun ke tahun mm -hmm. saya mengikuti Perkembangan bagaimana MLF, mm -hmm. MNLF Dan juga bangsa-bangsa uh, <coughs> uh, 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 Berdebat secara uh, fizikal mm -hmm. Dan mm -hmm. juga secara kata-kata uh, uh, Dengan uh, pentadbiran kerajaan Filipina mm -hmm. Dan uh, ha hakikatnya Uh, di kota, uh, di Mindanao secara keseluruhan uh -huh. tidaklah sebahaya yang disangkakan uh -huh. walaupun ada bahayanya uh, kerana kita sering didedahkan dengan penculikan, pembunuhan, perang dan sebagainya, bom, uh, tembakan dan uh, ini tidak berlaku uh, sepanjang masa. Uh -huh. Ada waktu-waktu tertentu tetapi bahaya yang uh, yang uh -huh. diakibatkan oleh uh, ...puak haluan kiri, khususnya Abu Sayyaf. Abu Sayyaf ya. sebenarnya adalah uh, serpihan daripada MNLF yang berpecah kerana mereka uh, merasakan tidak bersetuju dengan beberapa polisi MNLF dan apabila berpecah mereka uh, membawa haluan sendiri dan mewujudkan uh, satu gerakan secara ekstrim hmm. agak uh, agak uh, berhaluan kiri. Hmm. Mereka terlibat dalam penculikan seperti mana yang kita didedahkan hmm. di media ya. dan uh, begitu juga dengan uh, uh, IS. Okay. Uh, dan bila ada unsur-unsur uh, AS yang dikatakan uh, memasuki uh, kawasan Mindanao ataupun di Basilan khususnya di mana kami membuat uh, penggambaran tentang kem tentera MILF MILF ini uh, ia dijadikan alasan untuk uh, tentera memasuki kawasan tersebut dan melakukan uh, apa yang sepatutnya mereka M cuba lakukan iya. membuat pembersihan daripada sebarang gerakan uh, yang negatif di situ Huish, okay. macam Pak Nasi sejarah dah. Oh, dia punya yeah. rentetan sejarah dia <laughs> <je laughs> dah syak. <laughs> Tapi kan, dalam, dalam banyak, banyak tempat yang selamat <laughs> ada kat dalam dunia ni, mm. kalau memilih untuk pergi ke sana dan juga merisikokan, okay. kenapa pula nak kena terbitkan satu dokumentari tentang jihad eh uh, moro ini ya yeah. mm -mm. sebenarnya visa um saya merasa terpanggil oh. untuk membuat satu uh, dokumentari mm -hmm. yang khusus uh, sempena dengan tahun baru dan uh, khusus uh, mm -hmm. untuk melihat sendiri bagaimana sebenarnya mm -hmm. perjuangan bangsa moro ini mm -hmm. yang sering di Job sebagai pengganas teroris yeah. dan mm. juga paling malang saya rasakan ia adalah tidak sesuai melabelkan mereka sebagai pemberontak. Mm -hmm. yeah. Kalau pemberontak dari satu sudut uh, mereka mungkin terlibat dalam pembunuhan ataupun yeah. serangan uh, mm -hmm. yang tidak berperi kemanusiaan mm -hmm. uh, tembakan membabi buta dan sebagainya tetapi mm -hmm. mereka di sebaliknya mungkin ada unsur-unsur yang uh, kurang Enak kita dengar hmm. di media ataupun kita baca di media Tetapi uh, ia tidak mewakili 100% MILF hmm. ini hmm. dan, dan yang lebih menariknya Uh, jika kita lihat di visual uh, ketika ini, ini adalah ketika saya memasuki uh, camp di Basilan ya di Kampung mm -hmm. Tambulik mm -hmm. di mana uh, perjalanan untuk ke kampung ini dari Kota Batu mm -hmm. mengambil masa 14 jam menaiki uh, uh, kereta dan uh, bermalam di Zamwanga semalam dan naik feri 1 jam lebih dan naik pula van 2 jam mm -hmm. dan mm -hmm. baru sampai di Kampung mm -hmm. Tambulik ini ini oh, adalah wow. uh, tentera uh, MILF MILF mm -hmm. ni Maknanya ini pemandangan biasa. Kalau kita uh -huh. pergi ke sana, ini merupakan pemandangan uh -huh. biasa. Yeah, betul. Bersenjata. Oh, okay. betul. Yeah, yeah. betul. Dan okay. kebetulan okay. sebelum saya masuk itu, uh -huh. ada serangan sebenarnya. Oh. Dan kami tidak dibenarkan oh, masuk pada peringkat awal oh, oh, oh. dan oh, oh. Uh, saya ada 50 50 <laughs> uh, keputusan nak pergi pergi atau tidak kerana ia agak uh, berisiko ya, tetapi uh, melalui uh, informasi daripada koordinator kami yang dibawakan khas oleh pihak oh, korban alhamdulillah kami dapat masuk juga kawasan tersebut wow. mm. ustaz sendiri uh, memang selalu ke sana eh uh, izikurban ada... tahun 2011 ya uh -huh. uh, macam kita kata semalam ya uh -huh. uh, malaysia ni payung kepada umat Islam. Mm -hmm. Tadi baru ada syirian macam Shireen ke kan? kan. kita ada aman yeah. Palestin kan. Mm -hmm. Ramai orang Islam Malaysia ni pergi ke Kemboja, pergi mm. Vietnam, pergi ke Indonesia mm. buat bantuan. Mm. Kita kita payung untuk umat Islam. Mm -hmm. Dan Elite Easy Korban terlibat sedikit dalam hal tu mm -hmm. dan uh, beruntungnya masa saya belajar tu mm. ada kawan daripada Filipina. Dia oh. bila dia tengok saya buat kerja macam ni dia pun contact kita untuk minta asalnya yeah. untuk minta bantuan korban dan akikah lah mm -hmm. Tahun 2011 tak lah. saya kali pertama saya pergi di bulan Ramadan. Oh. Itu permulaan lah Dan hmm. seterus itu kita Bila itu kali pertama saya sampai Berbeza dengan Kemboja dengan Saya rasa dengan Syiria hmm. Kalau kita pergi bawa bantuan hmm. Orang datang berkerumun hmm. Buka hmm. aja Habis terus oh. Tapi di Filipina uh -huh. Orang tak ke sana uh -huh. Dan orang-orang di sana Dia rasa takut yeah. okay. Kita nak bagi duit Kita panggil Tak datang ke depan hmm. Hmm. Jadi kita tahu Kita kena perlu buat sesuatu oh. Untuk membantu uh, Meningkatkan kefahaman dia Apa semua dan sebelum ni saya dah bawa 2 3 media penyiaran mm -hmm. uh, daripada lain-lain termasuk ATM tapi uh, akhirnya saya rasa rancik usni orang yang paling tepat. Mm -hmm. Apa yang kita harap selama ni uh. bila kita bawa dulu kali pertama lepas tu dia sendiri yang nak pergi untuk membuat uh. Uh, secara mendalam. Mm -hmm. mm -hmm. Jadi alhamdulillah saya mengharapkan uh, saya rasa janji saya kepada umat Islam di Filipina mm -hmm. tu mm -hmm. untuk memperkenalkan mereka cerita bahawa sebenarnya bukan bahaya sangat. Yeah. Tapi janganlah pergi senang pula. Mm. <laughs> kita boleh pergi pergi ada tempat shopping dia, ada tempat oh. nak seronoknya, ada makanan mm -hmm. sedapnya oh. untuk mencari pengalaman baru dalam Asia Tenggara. Tapi dia berbeza. Yeah. Oh sebelum ni lokasi itu sangat susah dia masuk yeah. kita ataupun tak ramai yeah. orang masuk tu macam mana? eh uh, lah, orang, orang takut orang takut, orang takut. takut. Hmm. Sepsis. tapi Sepsis. kalau kita Sepsis. pergi ke sana pergi zambuwarga pergi kota batu Aa. saya rasa pelancong-pelancong Eropah kita Omar. akan bertemu oh mm hmm kita yang sebelah ni dok ada rasa pergi. rasa takut ada dimomok dengan yeah. dia yeah. penculikan dan jadi, sebagainya jadi kalau kita dapat pergi ke sana ziarah dia Aa. kalau tak bagi bantuan pun tak apa oh. satu kebanggaan oh. untuk dia orang Rata ada rasa terhormat nak beritahu kalau macam kita ya di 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 Kemboja, kerajaan Kemboja tu cukup hormat orang Islam kerana saudara-saudara dia luar ramai datang. Kerajaan Vietnam buka khas apa tahu tempat khas untuk Islam kerana apa? Orang Islam ramai datang menziarah saudara-saudara di sana. Jadi kita mengharap kalau kita ramai-ramai pergi ikut saluran yang betul. Ya, itu saya. Masyarakat Islam di sana macam mana Ustaz? Tengok, agak Besar, kuat ke macam mana eh uh, di Mindanao tu uh -huh. kita kata macam uh, macam negara dia oranglah uh -huh. uh, memang kepulauan yang asalnya orang Islam punya uh -huh. kan uh -huh. dan uh, memang uh, insyaallah selamat uh -huh. dan saya rasa dia dia tiga bandar besar di Mindanao tu eh uh -huh. uh, Zamboanga, uh -huh. Kota Batu dan Davao. Uh -huh. Davao ni uh, dia pusat Kristian. Uh, okay. Ada kerjasama sana Oh. Dan ketua bandar, ketua bandar apa uh -huh. dipanggil? Datuk bandar. Datuk dia. bandar dia Baik. Dia hmm. menghantar orang Islam hmm. pergi hmm. ke umrah. Oh, ya. alhamdulillah. bagus. Cuma kita je yang rasa takut. Okey, baik. Seronok ya. ya. dengar mereka cerita eh. Ya. Ya. Kan. itulah masa tak uh, mencukupi cumanya kalau abang Rosli sendiri nak cerita konsep yang akan disiarkan esok tu mm -mm. secara ringkasnya. Okey. Tak ha -ha. uh, tahu tarikh bila uh. kat siaran yeah, ni. Ya, betul. Uh, sebenarnya konsep uh, laporan dokumentari ini okay. adalah lebih kepada im Uh, investigate ataupun uh, penyiasatan uh -huh. dan uh, saya banyak uh, menjadi uh, perantara ataupun uh, melakukan stand apa uh -huh. untuk uh, mengetengahkan apa yang berlaku di uh, kawasan ataupun di lokasi kami lakukan penggambaran tersebut dan uh -huh. uh, saya uh, dedahkan juga sebenarnya uh, bagaimana uh, untuk masuk ke Kota Batu untuk pergi ke Zamboanga dan Basilan melalui jalan darat jalan udara uh -huh. dan sebagainya dan selain itu kita boleh lihat uh, kedaifan masyarakat uh, Moro di uh, Mindanao khususnya di Basilan, Kampung Tambulik ia seolah-olah uh, Malaysia tahun 60-an dan 70-an, masih menggunakan telaga, rumah dari diperbuat daripada pokok rumbia uh, dan juga pokok buluh dan uh, jika kita ingin melihat sebenarnya apa yang ingin diketengahkan atau perjuangan uh, bangsa Moro ini uh -huh. Uh, uh -huh. boleh tengok ataupun boleh tonton uh, program dokumentari khas okay. ini. Uh, Masanya <laughs> Masanya uh, pada esok 2.30 setengah, dua setengah petang, petang jihad di Bumi Moro uh -huh. dan uh -huh. ulangannya uh, pada hari Ahad 10.30 uh, uh -huh. minit uh, malam dan uh -huh. sudah semestinya uh, ini merupakan kali pertama akses yang diberikan oleh uh, diberikan oleh pihak izi kurban kepada RTM dan uh, dibantu dengan uh, pihak uh, MILF di sana dan kali pertama diketengahkan secara uh, boleh saya katakan agak menyeluruh kerana selama ini uh, banyak temurama hanya dilakukan. Uh, memberi fokus kepada pengerusi MILF itu sendiri mm -hmm. tapi tidak kepada KEM uh, mm -hmm. di mana uh, didedahkan... Uh, kaedah sebenar hmm. bagaimana pejuang moro mempertahankan kedaulatan tanah oh. air mereka. Okay. Baik, ini gambaran awal lah. Uh, sebab sebabnya anda boleh saksikan uh, dokumentari secara menyeluruh esok 2.30 petang. Petang, petang, petang di TV1. TV1 2.3 sampai pukul 3 uh, 3 petang. 3 petang setengah jam lah. Yeah, Lepas tu ulangannya nanti setengah yeah. jam. Alhamdulillah. Baik, okay. okay. oh saya nak dengar cerita lagi tapi tawalah, itulah ini saja ah. masih kita ada. Uh, terima kasih banyak-banyak ustaz. Terima kasih banyak-banyak uh, Cik Rosli kerana sudi bersama kita pada hari ini. Okey, mm -hmm. baik. Jom. Okay, Jom kita nak tengok tinjauan cuaca pula ni. Uh, sekarang ni uh, Pagi dan petang Kadang-kadang tak tentu Hujan Cacatu. tu Boleh dinantikan Bawa kan Bawa payung sebelum hujan Cacatu. Orang kata Selamat